Air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Cakep. 3 hari lagi Syahrul Siam, bulan meraih kemenangan. Mantul. 1 semester ada 6 bulan, 1 cawu ada 4 bulan. Betul, betul, betul. Marhaban ya Ramadan, Syahrul Jihad, bulan penuh perjuangan. Marhaban. Apel, manggis, nangka, dan rambutan, itu nama buah-buahan. Hahaha. Marhaban ya Ramadan, Syahrul Barokah, bulan penuh keberkahan. Marhaban. Mujtahid mengeluarkan fatwa keagamaan, sedangkan pejuang disebut mujahid. Betul, betul, betul. Marhaban ya Ramadan, Syahrul Masajid, bulan masjid-masjid. Marhaban. Syekh Yusuf di Poteran, Syahwana Holil di Bangkalan. Lahumal Fatiha. Marhaban ya Ramadan, Sayyidus Syuhur, penghulu bulan. Marhaban. Dari Pakamban ke Perenduan, tidak lupa membeli juadah. Asyik. Marhaban ya Ramadan, Syahrul Ibadah, bulan ibadah. Marhaban. Rautan Kalimantan, setua langka jangan diperdagangkan. Betul, betul, betul. Marhaban ya Ramadan, Syahrul Khair, bulan kebajikan. Marhaban. Awan mendung jadi hujan, hujan turun sangat lebat. Ajib. Marhaban ya Ramadan, Syahrul Taubah, bulan taubat. Marhaban. Pagi-pagi turun hujan, minum kopi habis 8 cangkir. Ha, masa sih? Marhaban ya Ramadan, Syahrul Zikri, bulan zikir. Marhaban. Jadi anak jangan suka jajan, belajarlah untuk selalu berhemat. Mantap. Marhaban ya Ramadan, Syahrul Salawat, bulan salawat. Marhaban. Wali Songo 9 Sunan, penyebar Islam penuh teladan. Lahumul Fatiha. Marhaban ya Ramadan, bulan malam 1000 bulan. Marhaban.